Ketika Siri Kayuhan aku ingin melihat tanah airku adalah sebuah pasikal Maka lagu pijak atas bayang adalah rodanya Bagi aku, lagu ni penuh dengan mesej yang mengajar kita untuk berfikir dan mengenali jati diri kita Jom kita dengar sendiri daripada log kisah di sebalik lagu ni Jangan buang sayang, jangan takut sayang Kita cuma pijak atas bayang Dan sambil-sambil tu Kita belajar mata pelajaran kimia Kau oh, letak lagi Chloride ke Oksigen ke Hidrogen ke dalam tu Faham tak? uh, Lok, terima kasih kerana sudi menerima kunjungan dekat yes. Mak sama Mal, sama Syakir. Batu ni. Betul Syakir. <laughs> Sepupu ni bahasa tak apa. <laughs> Boleh uh, datang. Tono dapat tengok dah banyak perubahan dekat sini dulu ah. Dulu last okay. kali kau datang masa bila? kahwin eh. Masa ah, aku kahwin. Ah oh, ah, last kali. kahwin kau datang. Dulu. Datang. sini. sini. Ah, kan, ah, ah. ah. Banyak kat belakang semua yeah, yeah, Dah jadi dah, yeah, dah, dah, studio. Dah rombak dah jadi studio dah. Jadi kilang-kilang. Makmal lah, kilang. Makmal Ha. Okey, very cun-cun. chun. So ini apa nama lanjutan daripada siri dalam pelan-pelan kayu -pelan uh, Aku ingin melihat tanah airku Ya, ya, ya Jadi Sabar sah, lah. hey, banyak views lah oh, Alhamdulillah ha, ah, lah. Berjaya lah kira <laughs> boleh, lawan didik, boleh lawan DDM, boleh lawan DDM friends lah Alamak, itu jauh sangat tu <laughs> Tak apa lah, saing-saing lah hmm. Ya. InsyaAllah, insyaAllah Sabar, sabar Ada sabas. rezeki sampai ke Ya Ini nak buat satu sesi pedah. Lagu Pijak Atas Payam Boleh, boleh, boleh Ya, aku tahu okay. Tapi sebelum tu maybe kita Terima kasih, sialah. terima kasih lah Pakai lagu tu oh. Dalam kau punya Apa, rancangan Yang part ni lah kan oh. Part okay. apa aku, uh, Ingin melihat tanah airku Ingin melihat tanah airku, oh. yes Actually terbalik aku yang patutnya Ucapkan terima kasih sebenarnya Kenapa? Sila. Tak, aku pun bercakap terima kasih juga oh. ha, Pasal kau melebarkan lagi Sayap lagu tu kan okay, ha, lah. Kalau tidak nah, mungkin lah. orang tak tahu hmm. ha, Mungkin hanya fans aku je yang pendengar yang memang selalu ikut aku je tahu kan. Hmm. Ha. Okey, insyaAllah lah, cun. Masih kerana dia berjaya dia merentas merentas negeri. <laughs> <laughs> Ke tempat yang yang tidak diketahui. Yeah. Ha yeah. So, so apa sebenarnya yang kau punya perkembangan terbaru sekarang? Uh, Especially dalam musim COVID ni lah. Uh, Actually yang lagu yang kau cakap tu, yang kau guna tu tu sebenarnya daripada EP aku Perang Halimunan. Hmm. Yang aku buat masa uh, COVID tu lah, masa first sekali PKP tu. Uh, so masa tu aku buat EP lah sebab dalam tu ada aku tak ingat lah, 6 lagu ke 7 lagu. Uh, dia, dia menarik EP tu pasal sebelum Covid tu memang aku last kali aku keluar lagu 2018 18 kot rasanya ke ha, hmm. ah, lama uh, macam sebab masa tu aku buat studio hmm. buat studio ni lah dan lepas tu tak berapa musical lepas tu macam dia kata writer's block jugalah ha. Uh, bukan apa bukan writer's block lagu ada tapi tak ada kesudahan tak ada tak boleh tutup ke okay, tu musim bertapa ke apa ke lebih kurang lah hmm. musim bertapa bukan dekat bahagian penulisan dekat bahagian teknikal hmm. ha apa sebab sebab, teknikal sebab, itu? sebab sebelum ni aku kalau aku buat music semua daripada butterfingers ah, uh, lepas tu aku dah semakin mengambil apa take control of aku punya staff dalam recording studio kan so bila sampai monolog first album second album tu uh, aku memang semua aku buat sendiri tulis hmm. semua kecuali mengadun kecuali mix lagu tu. Hmm. Maksudnya tutup lah. Hmm. Ha lagu tu untuk dipersembahkan ke halayak lah kan. Ha hmm. macam kira ana ha, masak semua. Okey plating pula. Ha hmm. plating tu aku selalu pakai orang. I see. Ha so bila second album aku yang jangan puja Kecewa tu hmm. lambat juga. Pasal ni lah pasal aku tak jumpa orang yang sesuai untuk plating untuk aku. Faham tak? Sebab aku mengharapkan orang lain buat lagi. Kau faham I kan Maksud aku Macam mana nak dapatkan Orang untuk Pada aku Yang dapat Kepala dengan aku ni Yang apa oh aku nah nak nah tu ah ha, yeah. Macam Sebab dalam kepala aku ni Kalau saya bunyi dia Dia macam Berfasafah lah Subjektif Susah aku nak cakap Kau orang macam Okay kau kena buat ni Ni faham oh nah. Aku cakap dalam Segi falsafah je lah, ok aku nak bunyi dia tebal sikit, bunyi dia yeah. macam ni sikit, dalam kepala aku ada. Yeah. Tapi bila aku nak terjemahkan ke, ke orang, orang tak faham lah. Betul yeah. tak? Lah. Bukan semua orang faham lah. Yeah. Uh, okay. Nasib baik aku ada, aku punya engineer yang aku buat second album tu, Hafiz Ahmad tu. Okay. Uh, dia lah yang polish kepala lah setakat ni. Yeah. Uh, so dia akan buat dulu, dia adun sikit, mix sikit, aku polish, aku okay. habiskan lah. Uh, okay. So berjalan lah, berjalan lah jugak. Yeah. Tapi bila 2018, aku record kat Tune Studios, Tune Studios pun tutup. So basically Hafiz ni pun dah dia kerja kat studio tu. So basically dah tak ada dah tak ada pusat lah untuk kita orang. Ah ha, tu yang aku buat makmal Mak ni. Ha, betul -betul so dalam nampak makmal itulah yang lagu aku ada banyak tapi dia terbengkalai. Pasal tak ada penyudah. Ah okay. ha, tu yang aku rasa apa on the contrary tu ramai hmm. COVID ni ramai mengeluh tapi hmm. pada aku dia macam Blessing ini Blessing. Tu, guys. Hmm. Ha, pasal aku berjaya stop masa. Hmm. Mungkinlah aku tak payah hantar anak aku sekolah, hmm. aku tak payah buat apa duduk rumah aje kan. Ha, so, so, masa tu aku actually Ketap daripada aku actually daripada studio tutup tu aku dah belajar. Hmm. Tapi uh. yalah bukan boleh satu hari dapat ilmu tu kan. Hmm. Ha, technical hmm. ni yang kau cakap petapa dalam hmm. technical hmm. ni kan. Hmm. Ha, so alhamdulillah sampai covid tu betul-betul aku dah graduate lah tu ah <laughs> ha, dah graduate je eh Mas masa terhenti kau tak boleh pergi mana ah ha, itu ha. eh, je dalam betul. tu aku boleh buat tujuh lagu straight tu I see. ha, okay. dalam masa tiga bulan dua bulan tu aku boleh buat tujuh lagu okay. kira bukan buat saja buat record mix master siap lah basically betul oh aku pun macam sesuatu hmm. ni kan ha, momentum tu lah kau dulu pernah duduk dekat zaman apa nama analog analog ah ha, analog hmm. dengan sekarang zaman digital hmm. Hmm. actually even kalau kalau kita nak produce lagu sendiri pun boleh boleh buat sebenarnya hmm. so, macam mana kau buat kau punya pelan-pelan kayu ah <laughs> ha? dulu TV3 je boleh buat no, tak, kan? ha, RTM RTM 1 RTM 2 uh, Finas <laughs> TV3 <laughs> uh. ha, uh, sekarang semua orang boleh buat yeah, yeah. content yeah. sendiri kan apa cabaran dia sebenarnya cabaran dia ialah macam aku cakap, sama balik kepada apa yang aku duk cerita panjang tadi tu lah hmm. uh, nak habiskan tu pasal kau banyak sangat pilihan hmm. kau banyak sangat kebarangkalian. barang hmm. eh, kan, hmm. kau tak tahu, kalau pergi A pun okey yeah. pergi B pun okey yeah. kalau dulu, dia kebaikan dulu lah, ni eh. kita cerita pasal benda tu dulu lah, dia ada juga peruan and cons lah uh, kalau dulu uh, kau ada rekod itu je lah, faham? Yeah. kau tak boleh undo yeah, yeah, yeah. Ha, kalau kau suka, kau kena Hiduplah dengan dengan benda yang kau suka tu selamanya lah yeah. Kau tak boleh undo Bawa balik Undo Ataupun Contohlah kan Kau yeah. faham yeah. kan Kalau yeah. kau suka hitam putih Kau nak hitam ke putih Kau tak ada banyak track Kau ada sikit je yeah. Yeah. Lepas tu studio orang tunggu yeah. Producer semua tunggu kan yeah. Masa satu jam Seratus lebih sewa Orang yeah. ada tunggu kan Salah je Jangan, Tak apa tak apa Jalan jalan jalan, jalan, jalan. Kita, ada kita nak buat lagu ni ha, yeah. kan, ha. Jadi dari segi kepuasan macam mana Dulu lagi puas ke sekarang lagi puas Sebab kita Dulu boleh Dulu puas Sebab kau ada momentum Ha. Ini ha, ni aku cara aku lah. Ami ha, ha. apa yang aku tengok dari pengalaman aku lah. Dulu mungkin orang lain sekarang producer mungkin dia lebih bijak, dia lebih tahu macam mana nak habiskan dia punya kerja dia kan. Sebab hmm. aku nampak agak banyak lately kat Instagram how to finish your recording. Yeah. Ha, aku rasa benda tu dah jadi masalah lah <laughs> untuk musicians yeah. atau producer seantero dunia. Yeah, yeah, ha, yeah. buka senang. Yeah. Sebab recording senang. Depan mata kau ada RM1000 kau dah beli beli interface, kau ada mic semua kau dah boleh huh? record. Yeah. Tapi kau nak Siapkan tu hmm. ah ha, Itu cabaran dia kan ha, hmm. Jadi uh, Dia membuka Sebenarnya Dia punya pro dia Dia membuka Infinity kepada kalian Lagu kau boleh jadi macam-macam ha, Tapi uh, Dia punya pada aku Dia punya Cons dia ialah Kau tak tahu mana kau nak hmm. ha, Kau kena buat pilihan Kau kena Hati kau kena lagi Lagi cekal lah Macam aku nak pilih A ke B ha, Kalau A, A lah ha, nah. Baru benda boleh habis kan ha, So pada aku Kalau nak cakap kepuasan Dua-dua pun puas Cuma dulu Uh, dia macam macam nak distraktif. Kami recording tu kalau kau dah buat live kau tekan kau main live macam Butterfingers bukan? Kau main live semua, time tu kita record dah habis. Tiba-tiba balik rumah dengar balik, "Alamak, ada salah satu hmm. note dah Ah, hmm. uh, kau, kau, nak buat balik, balik sana. Faham hmm. tak? Kau kena buka balik studio, kau kena cakap producer, kena bayar seratus lebih satu jam. Kau kena pasang mic balik, buka aircon semua, okay, hmm. cost lah, cost. Hmm. Uh, macam sekarang kalau main, main balik rekod, oh, okey. Kita okay, apa aku buka je komputer kan. Tengok take lain, Énak, ah, okey ambil tu lah. Copy, paste. Sup, sup. Ha, settle lah. Ha, so, <usur> dia, dia, kita boleh menipu lebih banyak, banyak lah sekarang. Ha, <in> kan? Itu pun time aku. Bayangkan uh. time Piramli dulu. Ha, itu aku rasa 50 take kot nak Aduh, buat aku lagu macam lagu apa, lagu-lagu mengapa yang ria ke, lagu yang La, ada okes band kan. Ha, seorang hmm. salah, oh, and kau bayangkan telinga dia macam mana. Hmm. Dia boleh detect kan. Ha, oh, siapa sumbang? Oh, okey, okey, one more take. Lagi sekali dan no. sebab tu dulu agaknya dalam kau nak naming music ni memang kena perfect betul, -betul memang lah. Memang perfect lah. autentiklah. Ha. ha dia dia punya. lagi kita teknologi lagi kita boleh buat benda yang menarik dan lagi yang kita tak boleh difikirkan oleh akal akal manusia tapi playing kita tu hmm. dah jadi sintetik sikitlah. saja ya, ya. kita boleh tipu. Ya, ya, ya. Ha main 4 kali, 5 kali, 6 kali. Ha mana yang best kau ambil lah seng, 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 seng. kau jadikan dia satu tenunan benang Haa ni actually aku, aku dah tunjuk buat production ini. trick ni. Ha, Aku ha. biasa buat. biasa kan? Semua itu digital punya era lah. Ha, yeah, ya. Yeah. Haa.. Kita tak perlu nak.. Nak malu dah pun. Memang ha. kita buat macam tu lah kan. Haa.. So that's why aku rasa sekarang.. Macam benda yang live, orang lagi.. Aku rasa lah, tak hmm. lama lagi, lagi orang akan appreciate lah. Betul. Pasal bukan senang. Ya yeah, ya yeah, betul. Faham tak orang yang boleh main live 5 minit dia main live tak ada potong tak ada apa kan. Mm hmm.. Macam.. Huh.. Kira tak ada cacat cela kan ha hmm. nah, itu kira kira lah, dewa lah kan hmm. ha, pada aku lah aku rasa so pada aku aku akan ambil best of both worlds. Okay. digital aku ambil analog pun ambil pasal studio aku banyak barang vintage juga aku hmm. suka collect memang aku suka kan daripada dulu hmm. aku suka benda yang rosak-rosak ni benda hmm. yang yang orang dah tak suka kan hmm. ha macam aku punya preamp apa semua aku memang suka letak benda-benda tu masuk keluar sebab not really in the box saja hmm. pasal pada aku in the box tu susah nak dapat yang apa yang aku idamkan lah. Hmm. Ha, pasal bila aku pergi luar pun, hmm. orang pun macam tu. Orang bukannya bergantung 100% pada dalam komputer. Faham hmm. tak? Ha, dekat luar ni macam ke tengok yang jual-jual plugin, jual-jual software ni kan. Hmm. Cakap je guna plugin eh, tapi kau tengok belakang dia punya barang semua. Kereta Porsche punya harga. Betul. betul. Mana ya. orang mampu nak beli tapi oh, gunalah software ni. Hmm. kan. Padahal kan dia sebenarnya guna guna hardware. Ah, <laughs> ha, so pada aku aku gunakan best of both worlds. So tu digital aku akan ambil yang mana yang boleh betul-betul. Ha, semua kita pakai digital. Kadang-kadang plugin pun efek-efek dia bagus juga yang digital kan. Hmm. Ha, jadi dua-dua pun seimbang lah. Nak cerita sikit pasal pijak atas bayang ni. Ya, yeah, actually dah bila, bila start ada idea untuk cerita lagu ni dan apa sebenarnya maksud pijak atas bayang ni? Aku dapat lagu tu kira dalam era-era yang aku tengah COVID tu, hmm. masa PKP tu yang terkurung tu. so dalam-dalam aku dah buat lagu pertama aku, apa nama dia, first song aku soalan yang tiada jawapannya, ha, lepas tu second song tiada bela, ha, tunjuk aku belas kasihan hmm. ha, so dari segi muzik pun aku cuba nak lari daripada konsep yang aku dah buat dengan monolog sebelum-sebelum tu lah, hmm. ha, second album ke apa, agak experimental hmm. so yang yang EP ni actually aku nak macam buat benda yang aku tak pernah buat, so hmm. macam aku buat main buat lagu yang apa macam yang tak pernah aku buat sebelum ni maksudnya uh, menggunakan chords-chords chords yang aku jarang guna and then aku yang satu lagi dia punya aspek yang lain dia ialah aku macam ambil recording lama macam ada rekod-rekod lama even Hassan Salim pun ada tapi aku ambil 2 3 saat je hmm. Lepas tu aku loop kan, lepas tu aku buat lagu atas dia Oh. Ah ha, lepas tu sama ada aku pakai atau tak sampel tu tak tahulah kan. Mm -hmm. Ada yang aku pakai, ada yang aku tak pakai. Mm. Hmm. Hmm aku rasa uh, Rafiq Abuang pun ada lagu ada satu CD uh, CD tradisional aku rasa JKKN punya uh, ada joget-joget, gazal semua pun aku ambil, aku sedut, aku loopkan, <laughs> aku buat lagu atas dia yeah. sebab aku nak benda yang lain lain. Mm. Ha bila sebab mungkin sebagai komposer ataupun sebagai penerbit kau dah ada satu style. Ataupun 2-3 style di dalam kau punya comfort zone tu hmm. Kau dah tend to buat benda sama je tau hmm. ha, Kau nak buat benda yang di luar kotak, konon je lah hmm. ha, Walaupun bila kau buat di luar, macam contohnya aku pakai sample pun hmm. End up akan balik ke sana juga. Tapi bunyi dia lain sikit lah hmm. Pasal dia dah ada elemen luar hmm. ha, Jadi time-time tu lah aku dapat idea satu hari tu Macam dah banyak sangat guna elektronik drum Synthesizer aku macam Lepas tu aku pun nyanyi masa tu, aku cuba tak nak nyanyi macam biasa, aku nyanyi suara rendah je. Okey lah, pada tu kena lah. So, bila lagu ketiga tu, satu hari tu aku macam, eh, aku memang daripada dulu terasa nak buat lagu folk lah. Macam tentang-tentang. Hmm. Aku pernah buat sekali, masa Butterfingers tu kan. Lagu yang macam tak ada, tak ada elemen lain, gitar je kan. Hmm. Ha, tu yang aku dapat idea lagu tu pagi tu, pagi PKP tu. Masa time-time dulu -time so pagi tu aku cakap okey aku nak buat satu akustik lagu akustik dengan vokal saja ah uh, untuk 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 dalam EP ni lah sebab dah lagu-lagu lain dah sarat dengan apa uh, apa alat-alat uh, lain kan so bila aku buat tu uh, aku cakap okey uh, jadi kita buat satu lagu yang apa yang kita tengah fikir sekarang so masa tu kan COVID macam perang. Okay, yeah. pada aku ibarat macam kita tengah yeah. berperang yeah. lah. Yeah. Ha, tapi bukan perang literally perang. Tapi yeah. perang halimunan. Ha, halimunan. tu yang keluar tu kan yeah. lah. So, okay, memang aku terasa dulu-dulu pun ada masa, sebab aku suka Pink Floyd, suka yeah. The Wall, semua konsep album lah. Aku suka yeah. konsep album yang political, yeah. bukan political, apa, political as in against uh, kekejaman ke ataupun yeah. peperangan contohnya yeah. kan hmm. Yeah. Uh, atomic bomb ke yeah. apa ke kan so, yeah. so macam Aku tak ada aku rasa aku tak ada lagi lagu yang macam tu kan. Hmm. Ha tu yang aku tu fikir okey gak aku buat satu lagu ni hmm. yang kononnya war song lah. Hmm. Ha tapi it doesn't have to be about war. Hmm. Ha kan? So maybe it's about war perang limunan kan? Hmm. Invisible war kan? Hmm. Ha so tu yang keluar tak telam macam mana dia bahan kimia dia dia tambah. Ha? Nah. Pagi tu aku dapat melodi dia. Na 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 na, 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 na. Ha, Aku lebat, lepas tu petang tu aku rekod ha, Malam tu aku letak dia punya synthesizer semua Besok tu aku dah mix lah, settle lah siap Lah. Satu hari je Apa? Ha. Lirik tu aku buat on the spot je masa aku tengah time-time tu lah Wah aku dah bangi makan, makan dalam tu kepala tu fikir hmm, ha, Aku macam tu lah kan, tu yang best aku suka PKPU. tu Sorry lah kepada orang ramai yang um, Aku faham lah korang kan, tapi pada aku macam aku boleh jadi paling selesalah ha aku jadikan bilik anak, tidur anak aku studio studio hmm. bergerak sebab aku tak boleh atas ni hmm. ha aku bilik tu aku bawa barang bukan semualah, ha bawa apa yang perlu bawa interface bawa M semua bawa satu mic je satu mic gitar semua bawa ha kat situ jugalah Hmm, dah bersepah tu lah, ha, tu yang dapat pijak atas bayang tu. So, pijak, apa maksud pijak atas bayang tu? Ha, itu sebenarnya? aku nak korang interpret sendiri. Oh ya yeah, ha, <laughs> Masih lagi misteri, <laughs> tapi kira kau boleh bayangkan kan? kan? Yeah. Pasal kalau kau tengok video tu pun kau boleh nampak rasa tu. Kau boleh rasa dah. Hmm. Ha, kau boleh nampak rasa tu. Ha, dia macam, pada aku dia macam mempersoalkan tentang masyarakat kita juga. Ha, itu je clue yang aku boleh bagi. Jadi mana ha, dia memang kritikan sosial lah? Tepat sekali lah. Hmm. Ha, sebab okay. aku... Uh, aku bagi clue satu eh hmm uh, ada dalam video tu ada satu part a uh, askar Melayu nari hmm ah ha, hmm. kita nampak penjajah hmm. apa seser semua gelak-gelak tengok kan hmm. ha tu semua clue tu ha tu yeah. semua dah ada clue lah kan yeah. ha, aku lebih kepada ah ha, tu ada satu part ending dia macam ha, penari aku penari penari tradisional Jawa ke apa tu tapi aku rasa persembahan tu dekat KL kot. So dia dia bua lah. dia bua belakang bendera Union Jack kan. Hmm. Ha, so itu semua pijak atas bayang lah, kan. That's why dia lirik dia cakap walau ha, apa jangan bimbang sayang jangan takut sayang kita cuma pijak atas bayang kan. Hmm. Ha, so Aku nak orang berfikir lagi lah. Ha. Cuma decipher lah kalau <laughs> best. Uh. Awal tahun hari tu sebenarnya dah keluar dah sebenarnya. Uh, oh, awal tahun kau, yang kau dengar tu yang version... Yang version, the, the original version kayu. lah. Tak. yang... Yang, sorry. Yang uh, kau dengar tu actually version live tu. Kat sini. Uh, itu yang version live. Ya, uh, yes, iaitu yes. Uh, Efek Rumah Kayu. Ya, yeah, betul. Tapi dia ada yang... First version yes. yang awal yeah, masa... Ya, Perang Halimunan lah. Tu kan. Uh, ya, yeah, betul. Banyak lagu-lagu monolog ni, hmm. ada beberapa version. Is it because kau macam tak puas hati dengan original version ke ataupun ada sebab-sebab lain? And bukan lagu ni ya, ada oh. banyak lagu kan? Hmm. Ha. Pasal um, bila aku macam bila aku buat satu lagu tu, hmm. mungkin lagu tu tahun berapa? Katakan hmm. macam pijak atas bayang lah, kita ni hmm. yang paling dekat lah, hmm. 2020. Hmm. So bila aku bergerak dalam masa tu aku akan ada benda idea baru hmm. ataupun persekitaran baru inspirasi baru even cara baru ke kadang-kadang kan. so aku suka pada aku, karya tu bila dah tercipta tu, macam dia dah jadi satu formula tau, formula hmm. kimia lah. Hmm. Uh, enzim campur besi, campur ni, campur ni. Hmm. okey, dia hmm. jadi dah tu. Okey, so bila every time ni, sebagai seorang ahli kimia, aku rasa macam, eh aku nak try eksperimen lain pula. Hmm. Kau letak lagi klorid ke, oksigen ke, hmm. hidrogen ke dalam tu, faham tak? So dia jadi benda lain, tindak balas dia jadi benda lain. Hmm. So aku pentingkan tindak balas tu. Aku nak tengok apa jadi bila tahun 2023 aku buat lagu tu jadi macam mana. Mungkin aku hmm. panggil choir. Hmm. Ha, atau hmm. mungkin dengan band. Hmm. Ah ha, yang... Bila every time kita letak elemen lain, dia jadi lain. Hmm. Ha, so aku suka macam tu. Tapi ada juga time yang aku akan buat original version. Hmm. Ha, jadi aku tak suka macam... Maksudnya sebagai mungkin sebab aku mencipta constantly. So aku tak suka benda tu menyekat kreativiti aku, faham tak? Macam kena main macam tu juga. Hmm. Ha, Lagi-lagi lagu-lagu lama aku memang kadang-kadang jadi mula ada band, lepas tu jadi solo, lepas tu jadi uh, version orkestra, hmm. ha, so kadang-kadang version piano je. And then lepas tu, yang best, yang dia punya sisi yang kita tak perasan tu ialah bila aku buat macam tu, uh, bukan aku akulah, orang ramai pun ataupun ramai orang pun macam eh lagu ni sesuatu juga kan, dia baru nampak tau. Ha, kadang, kadang bila aku letak banyak sangat benda yang aku nak time tu, hmm. contoh dengan gitar dengan apa semua, orang tak nampak tu. Hmm. Intan belian dalam lagu tu. Hmm. Ha, tapi bila aku terlanjang kan dia, hmm. Oh, okay. ha, baru nampak melodi dia keluar kan. Ha, so vice versa lah, mungkin terbalik. Hmm. Mungkin bila aku buat terlanjang orang tak faham tapi bila tak band, ada juga yang macam, oh baru rasa macam grunge sikit eh. Ha, untuk peminat grunge kan. <laughs> oh, oh lot punya grunge lagi eh. Oh, kan, ha. <laughs> ah, kan dah dalam hati nak buat macam mana kan takkan kita tak nak main macam tu sampai bila okey so maknanya sekarang ni dalam hati masih ada grunge lagi ke mesti dah terpatri ha <laughs> dia cuma grunge tu dia dah ditransformasi kan ha ikut bunyi merkai meskip... sikit ke apa apa ni dah cair ke apa cair dah cair dia dah jadi apa, -apa dia dah bertindak balas kimia dah bentuk tukar-tukar dah kan ha, yeah. tapi yang penting terpatri tu tetap Grunge tu lah. Maksudnya grunge tu kira pada aku rebel. Hmm. Uh, tak melawan, tak mengikut arus. Kan, hmm. uh, tak konform, hmm. Tak konform kalau orang suka cerita tu, kita mungkin tak suka cerita tu. Hmm. Uh, orang duduk sang uh, apa, uh, design nak buat cafe hipster, kita mungkin tak suka cafe hipster. macam ha, tu lah kan. Kita tak konform kan. So pada aku rebel, dan tak melawak arus tu sentiasa dalam tu so, pada aku tu elemen grunge lah. hmm. ha, low fi, rosak hmm. ha, aku memang main lagi kan lagu-lagu aku walaupun pop walaupun dia ke arah bersih tapi aku potong-potong tu kan ha, adalah hmm. elemen yang membuatkan aku bukan jadi macam Dain Faizah ke <laughs> macam Jacqueline Victor ke Aubrey <laughs> Subito ke betul tak? Ha, yeah. lain kan even dengan band-band indie lain ke lain apa kita orang walaupun aku buat lagu yang macam akustik kustik dia ke kan? Pada aku lain like lah Tak tahu kalau orang ingat sama Okay Lord Nak tanya sikit ni hmm, okay. so, Kayu basikal ke tak? Aku tak Tak basikal tak, ha, kayu, ha, ha. Ha. Okay. Tapi aku ha, uh, Tahu lah kayu basikal tu ha. Ha. Cuma aku tak kayu tak. I Amin, mean, tak, tak, Bukan tak. Kopi uh, ke ah, ha, Bukan lah. Belum belum terjebak lagi lah Belum ha. terjebak ha. Ha. Tapi aku tahu kawan-kawan aku Ramai terjebak lah. eh, Ramai ha. terjebak ramai. Eh. Ram, Aku rasa hampir semua lah so, Terjebak okay. lah. Aku nak buat Satu quiz sikit Okey Ya, Mesti aku gagal punya. aku akan bagi satu dua perkataan. Dia kalau perkataan ni eh, kalau cyclist pengayuh basikal ni dia dia, tahu lah. Aku tahu satu. Ah, apa dia? Baulu. Baulu. itu pasal kayu kat tadi tu. Itu baulu kelas A. Kita baulu Itu pun sama. Kena mana? Kena. Okey, so aku dapat salah satu soalan. Contohlah, contoh. Contohlah. Tapi tu tak kira. Tak kira lah. susah ni. Okey, uh, aku akan bagi satu perkataan. Okey. Kau teka apa maksud perkataan ni. Objektif ini? kan. Kau bagi aku ABC. Tak, nah, kan? aku bagi kau subjektif dulu. Oh, subjektif dulu alamat kau. Okay. Kalau tak dapat aku bagi objektif. Okey, boleh. Okay, cuba eh? cuba kita cuba. Alright. Ah, uh, macam eh. pelan kayu yang <laughs> apa kaki kayu. <laughs> Okey. Apakah maksud hmm Dragon back? Oh, Dragon back aku tahu. Ha. Huh. Uh, ada satu tempat dekat aku tak ingat man, aku tak tahu kat mana sebab aku nampak banyak ada seorang dua brother yang aku follow okey uh, selalu duk cycling hari minggu dekat Dragonback tulah oh, okay. Uh, bukit betul ke eh? okey dia dia hampir tapi sebenarnya kenapa dipanggil Dragonback aku tak tahu mungkin pasal uh, dia punya bukit dia ke apa ke hmm. ala macam tu bukan tepat sekali dia ya, tu ah kan ah, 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 sebab tepat aku punya question is Bukan pasal tu je, pasal aku rasa asal tak buat dia punya nama belakang naga. Oh. Kenapa nak buat dragon back? Betul juga Aa, eh. Pakailah pasal, pasal, pasal Kenapa, kenapa tak buat nama belakang naga? Kau ni tak habis-habis nak kritikan masyarakat. Bukan tualah. kritik, aku nak kita <laughs> kita uh, ada originality. Oh, Okey. Sebagai sebuah bangsa yang maju lah. Okay. Uh, bukan bukan hanya pasal kita nak ada bangunan tinggi ataupun uh, teknologi yang advance tapi kita punya ni pun kena advance lah. Macam macam Korea, macam Jepun, hmm. macam Perancis, macam Jerman. Hmm. Semua maju kan, sebab dia hmm. ada jati diri tu. Hmm. Ha, kita macam banyak sangat shortcut lah pada aku. Okay, cepat sangat ya. nak merdeka pun cepat. Lepas merdeka terus kita nak jadi negara ni, nak jadi tu, nak masuk sini, nak masuk sini, nak KLCC tinggi. Hmm. Ha, tapi ni tak tinggi lagi. Hmm. So tu hmm. yang pada aku, aku duk kritik masyarakat ni. Bukan okay. pasal aku kritik macam aku ni bagus sangat. Hmm. Aku pun sama lah. Hmm. Kita pun lahir-lahir. Tak westernize apa? Betul, betul lah. Betul. Ha, nah, apa okay, kita tak guna nak buang tu semua bukan aku nak suruh kita kena pakai busana. Assalamualaikum. <laughs> Bukanlah masa aku macam tu kan. Yeah. Tapi pelan-pelan lah. At least yeah. untuk anak-anak kita. Good, good. Okay. okay. Betul okay. lah. betul. Kita, tu? tu memang, ah. memang tepat lah tu. Dia pasal dead sebenarnya Dragonback ni dia ada, macam, ada banyak tempat. Ah, okay. Dia yang paling glamour kalau dekat orang yang duduk dekat lembah kelang ni dekat Meru. Hmm. Ha, dia pasal betul lah tu. Ya. Dia, dia ada empat ha. kali ha. turun naik ni. Yes. Ha. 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 jadi pasal tu dia yeah. panggil Dragon Bank. Depan ni kita orang akan panggil belakang naga lah. Ha, okay. Kau start Eh. Kau <laughs> start mesti orang ikut. Okay. Okay. Ha, hashtag belakang naga <laughs> kan. belakang ha. naga ha. kan. Bukan naga transit sini dah tak famous. <laughs> belakang naga. Nasi, naga naga transit sini dah hampir pupus. <laughs> ha. Soalan okay. kedua. Yes. Amat. Apakah maksud bong? Ha? Bong. Bong? Ha. Oh, kalau bong aku tahu yang sensitif punya aku tahu. Oh, lah. Dah, tapi bukan yang ha. tu lah. tapi yang ini sama. Sama Haa. konsep dia sama ah. Dia macam ada, Dia, macam lain, lain, konsep dia lain totally lain. Uh -huh. Tapi dia, dia punya Dia ada pasal angin tak? Eh uh, tak ada. Tak ada. Uh. okay Okey. Okey okey aku uh, Bong aku tahu lagi seorang ialah nama producer Kemas tinggal, mm -hmm. Bong Abang Bong. Uh. Uh, okay, okey aku tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Okey aku bagi ABC eh. Okey. Okey, Bong A. Hmm. Apabila seorang cyclist melanggar lubang yang besar. Ah, okey. B. Apabila seorang cyclist merasa terlalu penat untuk kayuh basikal. Hmm, okey. C. Apabila seorang cyclist mengalami tayar pancit. Hmm, oh, tiga tiga boleh. <laughs> Mungkin C ya. Lah. C. Ha. Apabila seorang cyclist mengalami tayar pancit. Ha, ya. Salah. Alamak. Okay lah. <laughs> Aku nak jawab B sebenarnya. B. Ha, bukan okay. B. Kalau kau jawab B tadi dah betul. Dia betul lah. Okay. Ha. Tapi aku jujur lah. Aku, jawab, aku nak jawab B tapi aku jawab okay. C. Dia memang dia maksud pancik dia lah, pancit lah. Ha, pancit ha, ha, lah. pancit, kira... diri, pancit diri. Pancit, yang tayar. memang sangat macam memang tak, tak larat langsung. Oh, lah. maaf, maaf, maaf. Ha, itu Maksud dia. Sadai lah. Sadai, sadai, sadai barai lah. Ha. ha, yes, macam tu. Maaf. Itu kalau kalau itu orang cakap lah, bong woy, lah. Woy, aku dah bong dah ni. tu maknanya dia dah. Uh, dah tak boleh nak nak na sebenarnya. Yalah yalah. Uh, Okey, faham, faham. Okey. Okay. Okay. Alright. Okey. So lepas ni kalau dengar kawan-kawan cakap buang apa dah tahulah maksud dia. Aku tahu, aku tahu. Okey. Okey, um, ada ada relation dia lah. Uh, so macam nak ucapkan terima kasih lah kepada Lok. Okey. Tapi sebelum tu nak tanya jugalah apa in the pipeline sekarang ni, apa yang sedang berlaku dan apa rancangan yang Lok ada lah untuk maybe this year lah, tahun ni ke hmm. Okay aku baru Macam, actually kita tengah dalam campaign lah Dia panggil campaign pasal dia lama hmm. Kita tengah keluarkan kita punya album gamelan ni Okay ha, Dalam album gamelan ni uh, Basically hero dalam uh, uh, album ni lah gamelan lah Bukan album baru monolog ke apa tau Dia macam various artist lah kalau 90s dulu panggilan hmm. Sebab ada monolog of course Kemudian ada Aizat Amdan Kemudian ada uh, Najwa Uh, dan ada terbaru kita ada Kimal daripada Mega Satwa. Ya. Yeah. Uh, so kita orang bermain lagu, ada lagu gamelan yang daripada joget gamelan, juga ada lagu baru yang aku kompos daripada 10 tahun lepas <laughs> baru keluar sekarang. Ah uh, ialah lagu kita orang bersama gamelan. Okey. Uh, jadi gamelan tu kira tema untuk album ni lah. Okay. Uh, so kita orang ada keluarkan macam piring hitam So ini kita orang baru je rilis 3 minggu lepas. Okay. Tajuk dia lagu perang. Pasal okay. lagu perang ni pun nama repertoar salah sebuah lagu dalam joget perang. gamelan lah. Okay. Ha, so gamelan ni dia uh, dan ini kolaborasi bersama Museum Pahang. Hmm. Ha, dia actually Museum Pahang ni uh, Encik Farid tu dia sekarang dah datuk ah. Dia yang call aku first first lepas album Selamat Dengan Dunia. Hmm. Dia kata dia, sebab dia suka aku buat gamelan, so dia nak try lah, dia boleh tak fusekan gamelan. Dia nak relevankan balik gamelan. So, pemain gamelan tu daripada ah. Muzim Pahang ah, ni lah? Sebab gamelan yang kita nak rekod dalam ni ialah gamelan yang datang daripada Riau Lingga. Ah. Ah, 210 tahun yang lepas. Masa hmm. masa perkahwinan Sultan Pahang lah. Lepas tu hmm. dia pergi Tengganu. Hmm. Dia progress kat Tengganu. Dan dia balik ke museum Pahang. So, baru semadi di museum Pahang sekarang. Hmm. So, gamelan yang sama tu, kita dapat peluang untuk rekod lah. Hmm. Uh, so kita orang buat kita orang record kita, kita orang jadikan piri hitam lah sebab special kan. Hmm. Uh, so kita orang ada 300 kopi so far dah jual dalam 150. Alright. So ada lagi setengah ah. Ha. So dia double album. Album berkembar, double gatefold. Sebab ramai orang tanya ke oi apa pasal harga Yahudi? Cakap, oui, Yahudi yang mendanya ada dua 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 LP. Ah uh, pasal bukannya satu kan. Kalau yeah, kat kedai yeah. satu LP je. Ya ya ya. Ah so ni dia punya gatefold dia. So ni satu. Ada dalam ni ada lebih kurang 19 lagu. Uh, ni gambilan. Ni lah gambilan dia. Set dia. Oh, okay. uh, so ni pun kita nak shoot kat Pahang. Uh, ni piring hitam dia. And then apa? Uh, kita ada keluar CD juga. Ni pemain gambilan dia. Uh, so kita orang apa? Ada keluar CD kat lepas ni. Lepas ni keluar CD. Lepas uh, vinyl ni habis, kita keluarkan CD pula. Dalam masa terdekat juga. So, ni peri hitam. So, memang kita buat khas lah. So, memang kita tak berkompromi di dalam kualiti lah. So, dia ada 300 keping je. So, Alhamdulillah kita dah jual 150 lah setakat dibuka ni. Ramai juga yang peminat peri hitam yang macam... Membeli dan ramai juga yang macam, alamak Allah tak ada peri hitam lah. Pemain peri hitam macam mana kan nak beli kan? Cakap, hmm. tak apa beli je. Sebab sekarang ni peri hitam dah semakin mesra pengguna harga dia. Ha, sekarang bawah bawah RM1000 dah boleh dapat lah yang yang boleh main siap ada USB lagi. So mm -hmm. kau boleh copy daripada Playtime ni masuk USB. Pun boleh. Kan? boleh kan? Ha, dah boleh ah. Ha. Teknologi kan. Yeah, yeah. Ha. tapi sebab kenapa ada orang yang tanya kenapa apa kepuasan ni Playtime ni kan? Sebab lagi satu selain daripada faktor fizikal kau boleh pegang dan kau boleh tengok ni semua untuk aku sebagai pemuzik dan pencipta pengkarya juga aku puati pasal kira macam dah full circle lah. Kecil-kecil dulu ayah aku selalu main Verita kat rumah kan. Tiba-tiba ha. sekarang aku buat lagu, dia datang balik dalam Verita. So kau rasa dia punya simbiosis tu kan. Ha, so macam complete lah, lengkap lah kitaran muzik aku tu. So uh, tu je lah. So ni antara ni lah. Yang antara yang kita nak, nak keluar tahun ni. Dan kemudian uh, mungkin kita akan re-issue satu album Butterfingers. Tapi jangan kecam aku lah. Tunggulah dulu. Satu-satu lah. So ha, ah, ni pilih hitam dia Ni pun ya. So ada dua pilih hitam hmm. So Jadi, tadi kata apa akan keluar juga satu uh, batu tinggal satu batu tinggal ya kalau sempat lah eh sebab fan batu ni gila sikit aku kena, <laughs> aku kena aku kena bagi declare sikit lah ain, <laughs> ha. Sekarang, pasal -pasal, Suka, lama, eh kan. nah, kan. tunggu lama, marah pula. Marah, marah. Ada pula. marah. Nak keluar, saya, tak keluar, tak keluar. Ha, marah pula. Itu aku pula kena. Dia macam mana yang kau nak record balik ke ataupun tak, ataupun yang, yang, dulu kita, punya? Yang kita orang buat 99 tu. Okey. Yang album yang kita orang pakai perjanjian Sultan Kelantan tu okay. yang gambar transcendence tu, uh, uh. Yang gambar kontroversi tu kan. Ha. Uh, uh, album tu kira the best selling Butterfingers ni album lah. Okay. Betul tak? Ha okay. And, uh, to date yeah, the yeah. best lah so far. Kira okay, kita orang punya magnum opus lah. So kita akan reissue balik untuk vinyl tapi sebab aku tengah uh, problem sikit pasal audio yang kita ada tu audio hanya audio yang dah master for CD. Hmm. Ah macam tu dah tak boleh undo lah? Ah dah tak boleh anduh. <laughs> ah macam tak maksudnya kalau aku nak buat vinyl, vinyl ni dia punya mastering dia lain sikit. Dia okay. dia mungkin ah sebab dia style lama. Okay. So dia punya mastering dia lama, dia punya audio dia kena rendah sikit. Yeah, yeah, bila yeah. CD dulu loudness war dia panggil. Yeah. So semua orang nak lah, Semua orang nak paling kuat yang boleh. So hmm. bila kuat, kalau masuk vinyl dia bunyi kasar lah, bunyi pecah. Yeah. So macam sebelum ni, Butters ada keluar dekat batu Pushful apa semua. Bukan yeah. aku yang buat, yeah. ha, label aku yang buat lah. Yeah. Dulu EMI sekarang, Universal dah ambil. Yeah. Aku dah cakap dah, jangan buat vinyl, buat CD dah lah. Yeah. Ha, pasal kau tak master for vinyl, kau jangan in a way menipu orang yeah. lah. Yeah. Faham lah? Yeah. Ha? Just yeah. pasal vinyl tu, oh. yeah. kau tahu Butterfingers ni kau, kau bagi apa pun dia ambil yeah. je kan. Yeah. Ha. So pada aku tak fair lah. Yeah. So aku duk komen kat... Pek-pek semua lah. Aku yeah. disclaimer lah. Ini yeah. bukan kita punya tau. Ha, nah, yeah. memang kita yang main ni. Yeah. tapi kita tak ada kuasa. Pasal album dulu aku tak pegang rights. Itu mm. Kita orang dah sign dengan EMI kan. Mm. Tapi kalau CD okey. Kalau dia buat reissue CD lepas ni beli lah. Okey sama. Pasal CD dia replicate je. So aa. bila dah ada keluar keluar album ni nanti macam mana kau ada plan nak buat? Konsert lagi ke? Aa, kalau dah tak habis PKP apa aa, semua aa, ni? Aku tak tahu lagi lah. Itu, oh, itu. Betul. Sebab kita nak buat Asyik kita nak habiskan ni dulu. Hmm. Ha ni habis baru boleh fikir aa, yang tu Ah baru fikir yang tu pula. Andai yang ni pun kita orang ada dia punya patut bulan 3 ada set promotion dia macam tour lah. Hmm. Tapi sebab PKP tu tak yeah. jadi lah. Ha sebab andai kita orang <laughs> macam aku dah ada makmal ni. Hmm. So kita orang mungkin akan buat banyak location recording lah. Ha okay. macam live daripada studio oh. uh, yang sekarang banyak orang buat kan kita hmm. orang buat dari 2012 lagi <laughs> tu aku nak berlagak sikit kat situ lah, kan orang tu <laughs> cakap, eh kau tak nak buat ke? apa, uh, rakaman dari rumah apa semua eh bro, kita buat dari 2012 bro dari 2012 fan tak ada memang rekod kat rumah <laughs> memang kan, kita orang buat ada kat King Studio kita suka pergi tempat, satu tempat dan kita ambil vibe rumah tu, kita rekod kan. macam dulu ni belum jadi studio kita orang datang sendiri kat rekod masa tu memang tongkang pecah lah dengan Horor juga ah. Tapi kita nak vibe rumah tu kan, vibe seram tu. Cukup ah kat King Studio kita pernah buat. Tapi tak ada penuh, tak ada penonton lah. Kita hmm. memang as band kita buat barang kita rekod. Okay. So 8 9 tahun kemudian COVID melanda. <laughs> ah, semua orang tiba-tiba rekod kat rumah. Okay Okey, kita nak hit of, of our time ah. Ada. <laughs> Okey, terima kasih Alok. Lok. Okay, terima thank, you. Okay. thank you, thank you. Okay, Kerana okay. lagi sekali uh, sudi meluangkan masa. Eh, okay, terima kasih. okay, datang uh, Mama. Aku pun walaupun tak sepupu tapi aku memang fan Depan eh, Daripada awal okay, lagi Masih lagi Masih lagi Masih kau juga yang jual aku 4Track tu kan ah, oh, yes. ha, Banyak lagu Selamat tinggal Dunia Aku dapat dekat tu Dengan drum machine ada lagi siapa, siapa Ada siapa lagi itu? Ada Aduh. Ha. Itu aku jual tu pasal Dengan Lini M kan ah, ah, ha, Lini, Lini M tu drum machine Dengan 4Track ah, yes. Aduh. Kenangan tu Kenangan, kan? Tapi aku dah lama bersara lah. Dah bersara Tapi kadang-kadang tu terkeluar Terkeluar juga Kita tu Okey apa Aku tengok kau main piano tu Itu lama punya Ya, ya tu dah 10, 12 tahun lepas punya Oh kau main dulu. Ha. Ha. Tapi ni kau dah buat production ni Okey. lah ha. ha. Ni macam nak memanggil balik ha. itu Dia itu dah seru-seru kan? balik Tiba-tiba ha. aku dengar kau punya cerita-cerita ni Dia rasa macam ha. semangat Eh, ha. ya, Of ha. course Itu Aku suka bercerita <laughs> Pasal aku bukan nak cerita pasal aku Sebenarnya ha. aku cerita untuk Seru orang lain bersama-sama hmm. ha. Thank you very much. Okay, okay, eh, okay, uh, yeah. Aku ingat apa uh, nama follower pelan pelan kayu pun appreciate. Ya, yeah, sorry ya pasal bong tadi aku salah. <laughs> Tapi pasal belakang naga kebetulan. <laughs> ha. okay, ah, tidak satu kosong. Ah, satu kosong. Ah, jadi dia dia masih lulus. Ha? Kan? Masih lulus, alright. Yeah. Okay, lah. Thank you very okay, much. Okay, Insyaallah okay. uh, apa nama semoga lo pun akan sama sama lah. Terus, mm, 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 Semoga pelan pelan kayu terus menembus. Jadi macam di DM friends lah. Alamak. Hairul uh, tu kawan aku tu di Dream Friends tu. Oh ya ke? Oh, dia pun cerita, oh. dia pun tak sangka. Dia buat wedding dulu sebelum tu. Oh. Tak tahu lah, sorry Hyrule, kalau aku salah cerita pasal kau tapi lepas tu dia gagal, lepas tu dia buat benda lain gagal juga. Lala dia kata dia nak buat animasi. Ha, terus. Alhamdulillah lah. Hmm. Itu kalau jadi nanti Success story. kita interview balik. Baik, kita? baik boleh. Insya-Allah. <laughs> <Boleh, laughs> lah, Okeylah eh. Okey ya. Okey. Alright. Jangan buat sayang, jangan takut sayang kita cuma bicara.